Uh, dalam video tutorial yang kedua ini, Cikgu akan tunjukkan secara live eh, cara kita membuat analisa soalan untuk PAP ataupun untuk soalan penyata penyelesaian bank. Okey, jadi kita baca dulu soalan. Buku tunai perniagaan Go Kiat Liang menunjukkan bahagian yang berbeza dengan penyata bank pada 31 Mei 2013. Berikut ialah buku tunai dan penyata bank pada tarikh tersebut. Okey, jadi berikut uh, diberikan buku tunai dan juga diberikan penyata bank. Jadi uh, kalau kita perhatikan uh, jumlah akhir, okey, jumlah akhir uh, bagi uh, buku tunai 4892 dengan jumlah akhir di penyata bank adalah berbeza, okey, berbeza, okey. Dan sekiranya kita mendapati uh, mendapat perbezaan antara buku tunai dan penyata bank, kita perlulah menyediakan penyata penyelesaian bank. Okay. Jadi balik semula kepada bawah uh, tadi ya. Okay. Jadi untuk step pertama kita perlu uh, buat yang ini. Bagi bibi awal iaitu di kedua-dua buku tunai dan juga penyata bank perlu dipotong. Okay. Sebab itu tidak akan digunakan. Ya. Now, jadi kita perlu potong paki BB. Okey. Paki BB awal di buku tunai kita potong dan kita perlu juga potong a uh, paki awal bagi penyata bank. So kita potong okay. Jadi selesai sudah untuk step yang pertama. Untuk step yang kedua, kita akan uh, move okay, ke step yang kedua uh, ini. Kena pasti cek pertama yang dibayar bagi bulan berkenaan. Dan maklumat ini kita boleh dapati di kredit buku tunai. Okey, daripada buku tunai pada soalan uh, yang cikgu sediakan di sini, uh, kita lihat kepada kredit buku tunai. Okey, dan kita cari nombor cek yang pertama. Dan daripada sini, nombor cek pertama pada buku tunai sebelah kredit ialah 456211. Okey, nah, kalau susah mau ingat nombor yang panjang ini, kita hanya ingat tiga digit yang terakhir. Ikut 2, 1, 1. Okay. Jadi, dua, uh, satu, satu. Okey, jadi kita hanya perlu kenal pasti ya nombor cek yang pertama pada step yang kedua. Okey, kita akan bergerak ke step yang ketiga iaitu cek-cek sebelum nombor cek pertama itu akan dipotong di penyata bank. Okey, jadi ini merupakan penyata bank kita. Jadi kita perlu tengok okey nombor cek yang sebelum nombor cek pertama di kredit buku tunai tadi hendaklah dipotong. Jadi kita cuba lihat semula uh, dua satu-satu. Itu adalah nombor cek yang pertama. Sekiranya penyata bank atau nombor cek yang sebelum nombor ini itu telah diambil kira pada bulan sebelum ini. Jadi tidak perlu kita masuk lagi ya dalam bulan ini ya. Okey, jadi kita cari kalau ada K okay, ada satu. Okey, iaitu 210. Ini cek yang telah diambil kira pada bulan sebelum ini. Jadi, maklumat ini kita akan potong kita akan potong sebaris Kita akan potong habis satu baris itu. Okey, jadi selesailah untuk step yang ketiga ini. Step yang keempat, okey, semak catatan debit penyata bank dengan catatan kredit buku tunai. Dan kita akan tantangkan tick pada angka yang sama di penyata bank dan juga di buku tunai. Okey, jadi balik kepada soalan. Okey, untuk step ini kita perlu semak, okey, baki baki debit penyata bank iaitu baki-baki ataupun angka-angka yang ada di sini sebelah sini dengan baki kredit, okey, iaitu kredit-kredit uh, uh, nombor yang kredit ada di sini ya. So kita perlu check sekiranya ada nombor yang sama Okay. Jadi kita perlu tanda tick okay, di kedua dua pokok tunai dan juga penyata bank. Okay. Di sini, cikgu telah uh, semak okay, antara baki debit penyata bank dan juga baki-baki yang ada di kredit pokok tunai. Dan cikgu pun uh, telah menanda tick ya, pada nombor-nombor yang uh, ada di kedua-dua tempat. Okay. Jadi, uh, adik-adik sekalian boleh semak. Okay. Yang ada tick di sini, di sebelah kredit buku tunai, uh, 1370, 4910, 1640, 5292, dan juga 1816. 5292, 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 uh, ini um, uh, 1640 dan juga akhir sekali 1816 ok jadi selesailah step yang keempat kita akan teruskan dengan step yang kelima untuk step yang kelima kita perlu semak catatan kredit penyata bank dengan catatan debit buku tunai Okey, iaitu perkara yang sama juga seperti step yang keempat kita semak okey kedua-dua belah okey bagi angka yang sama kita tantakan tick okey di sini cikgu telah pun uh, siap semak iaitu uh, membandingkan a uh, butir-butiran di sebelah kredit penyata bank dan juga buku tunai dan cikgu telah pun uh, mendatangkan okey angka-angka yang sama okey jadi di debit buku tunai uh, yang sudah ditandatik 2780-820-4902-6000 dan juga 3660. So, ada 5 tick di sini. Okay. Kemudian, uh, penyerta pula kredit. 2780-820-6000-4902 dan juga 3660. So, 5 tick juga. Jadi, selesailah untuk langkah yang kelima. Untuk langkah yang seterusnya, kita bulatkan cek tak laku di sebelah debit buku tunai. Okay, dan maklumat ini kita boleh dapati di maklumat tambahan. Jadi ini merupakan maklumat tambahan bagi soalan tutorial ini. ya. Uh, nampaknya di sini dia ada maklumat tambahan untuk cek tak laku. Okay, dia ada maklumat untuk cek tak laku. Kalau dia ada, kita skip sahaja uh, step ini. Dan sekiranya ada, okay, kita perlu bulatkan di uh, ketua-tua, uh, uh, sorry, kita kena, kena bulatkan di debit buku tunai untuk cerita laku yang berkenaan. Jadi, kita teruskan saja dengan step yang berikutnya. Step yang terakhir untuk analisa penyata penyesuaian bank, okay, kita bulatkan kesilapan buku tunai. Dan selalunya ini disebut dalam soalan. Dan kalau soalan tidak sebutkan kita kena pandai, okay kita kena peka uh, dengan angka-angka yang uh, kelihatan macam uh, uh, mencurigakan. Jadi okay, So, kita balik kepada soalan. Now maklumat tambahan yang ada di sini cek bernombor, okay tua satu tua dicatat dengan jumlah yang salah di dalam buku tunai. Okay. Saya penombor sekian-sekian Ticara -sekian dengan jumlah yang salah di dalam buku tunai ini Merupakan kesilapan buku tunai okay. Jadi kita perlu cari cek yang penombor 212 Dan kita bulatkan di kedua-dua penyata bank Dan juga buku tunai okay. Jadi kita cari uh, 212 Itu cek di sini kita bulatkan. Tapi untuk cikgu, uh, ciku hanya highlight saja. Okay. Sebab uh, kalau bulatkan di sini, tidak cantik. Jadi cikgu highlight saja. Ini yang menunjukkan, uh, yang highlight ku dengan warna kuning ini menunjukkan kesilapan buku tunai. Okay. Ini di kreatif buku tunai, di penyata yang pula uh, ini. okey selalunya cikgu akan uh, bulatkan ataupun highlight okey uh, macam beginilah kalau saya guna highlight nah kita sudah selesai uh, membuat analisa dan kita dapat empat maklumat okay, yang boleh digunakan untuk menyediakan penyata penyiasaan bank. Yang pertama, angka yang tiada apa-apa tanda di debit buku tunai ialah deposit belum dikreditkan. Dan angka yang tiada tanda apa-apa di kredit buku tunai ialah cek belum dikebukakan. Maksudnya di sini, kalau kita lihat buku tunai uh, sebelah debit dah ada lagi beberapa putiran yang tiada tik apa-apa. Contohnya, Smart Trading, Lina, okay, dua ini. Uh, Paki HP tidak termasuk. Uh, okay, itu uh, digunakan sebagai Paki BB. Okay, itu jangan kacau. Yang kita tengok di sini, uh, Smart Trading dengan Lina. So, dua ini merupakan deposit belum dikreditkan. Jadi ingatlah. Apa-apa yang tinggal di sebelah debit buku tunai adalah deposit belum dikreditkan. Manakala, di sebelah kredit buku tunai pula, bagi sebarang nombor yang tiada tanda apa-apa, itu merupakan cek belum dikemukakan. Contohnya, air dan elektrik dan juga syarikat cahaya. Okey. Itu merupakan cek belum dikemukakan. Okey, balik semula kepada uh, nota tadi. Angka yang tiada apa-apa tanda di debit buku tu, uh, sorry, di debit penyata bank ialah belanja. Okey, dan angka yang tiada apa-apa tanda di kredit penyata bank ialah hasil kepada pemegang akaun bank. Jadi maksudnya di sini untuk penyata bank, okey, debit lah. Uh. Debit yang tiada apa-apa tanda, tiada highlight itu merupakan belanja. Okay. Itu merupakan belanja kepada uh, pemegang akaun ini. Okay. Contoh di sini, arahan debit uh, Emily dan juga charge bank. Okay. Jadi dua itu adalah belanja. Dan di sebelah kredit penyerta uh, penyata bank yang tiada tanda, okay. contohnya dividen okay. syarikat Johan dan juga okay, itu saja. Okay. Itu saja satu, satu saja. Uh, itu merupakan hasil hasil kepada pemegang akaun dan harus diambil kira semasa penyediaan penyertaan bank. Jadi nanti dalam video yang seterusnya ini, okay, cikgu akan bagi tahu, okay, uh, macam mana kita nak uh, sediakan penyertaan penyuan bank dan juga maklumat-maklumat ini ya yang tiada tanda apa apa ini perlu diambil kira semasa penyediaan penyertaan penyuan bank bersama dengan kesilapan buku tunai. Jadi, jumpa lagi di video yang seterusnya.